setengah jam cari hotel tapi tak jumpa lagi. Macam mana? Tak tahu, tak jumpa. Hai, Assalamualaikum. Okey, kali ni kita akan pergi ke Port Dickson, Negeri Sembilan. Kita jalan-jalan sikit. Kami baru lepas makan dan anak-anak tidur kat belakang. Dua orang duduk kat belakang dalam kasit menyahut seruan kerajaan. Suruh ada kasit. Dan sekarang ni beliau tengah cari hotel. Tengah review sikit. Tengah homework sikit cari hotel yang kita nak try di Port Dickson nanti. Okey, jom kita on the way ke sana. Sekarang ni baru dekat sungai. Pepatih dijaga, sedetik tidak dilupa, tidak dilupa. Sekala berkunjung sekali, ingin berkampung rasa. Alam indah berseri, cantik berseri. Okey, dah setengah jam cari hotel tapi tak jumpa lagi. Macam mana? Sampai di hotel Angkasa apa? Tak ingat hotel Angkasa di Ambassador kot, di Port Dickson. Sekarang ni kami turun nak mandi pantai. Okey, pantai sebelah sana. Okey, kita mandi pantai petang ni. Lepas tu mungkin kita sambung mandi pantai esok pagi lagi sekali. Okey, jom. Tengok sini senyum. Seperti biasa, video ini tidak ditajam mana-mana pihak maupun dari segi penginapan, petrol dan juga tol, okey?
untuk dinner di Dickson malam ni, kami order apa nama? Masak lemak cili api ikan tenggiri dengan sup kambing. Ayam kami makan, kami minum sasi float, fresh orange dan coconut shake. Masak lemak cili api dia power gila. Serius power. Dengan sup kambing dia, ya Allah. Apa aku boleh beritahu kat sini? Memang teringat makanan ni bila balik Teluk Intan nanti. Teluk Intan tak ada macam ni. Power. Okey, makan dulu. Malas layan apa. Kami dah habis sarapan di warung Pak Saleh di Dickson. Kami order nasi goreng Cina, kuih goreng basah dengan nasi goreng biasa. Semua ada telur mata. Nasi goreng biasa tu ada telur goyang pula kat atas. Okey, makanan okey, not bad. Biasa, tak outstanding sangat, tapi taklah teruk sangat, tengah-tengah aja. Tapi dia adalah keunikan sendiri. Environment kedai best, tak panas. Okey lah, boleh pergi lah. Kalau datang lagi mungkin ke tempat lain pula, makan ke tempat lain pula. Okey, sekarang ni nak sambung main air di kawasan hotel. Tengoklah laut ke pool ke. Sebab sekarang dah pukul 10 lebih, kejap lagi nak kena check out. Okey, kita pergi main air dulu. Sekarang ni kami dah habis bercuti di Negeri Sembilan. Last tadi kita mandi dekat hotel tadi, dekat kolam hotel. Apa yang pasti banyak kedai makan lah. Area depan hotel tu sangat banyak kedai makan. Daripada Teluk Kemang sampai ke Dickson. Apa yang boleh dikatakan di sini, Negeri Sembilan, makanan anda akan diingati. Pantai anda ternanti-nanti kami nak datang. Okey, pantai sangat cantik. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, bye-bye. Kami baru lepas makan di Sabah Restaurant, restoran yang menyajikan makanan Arab. Yang best kat sini tadi, kami ambil buffet satu kepala RM15, dua orang 30. Kanak-kanak bawah 9 tahun tak kena bayaran berapa. Wah, free aja. Tapi buffet ni yang mengecewakan aku, tak ada kambing. Aku ambil lah dalam aluminium foil tu, ingat ada kambing, rupanya ayam juga. Tapi yang harus diberi pujian, teh Arab itu. Teh Arab itu sedap. Sedap tak? Sedap. Okey. Sedap. Satu pot tu, tipot tu lebih kurang RM10. Macam tu. Kambing ada, tapi kambing tu dia tak ada dalam package buffet tu. Kambing kena order asing lah. Buffet setiap hari Jumaat, habis pukul 4 petang. Itu saja untuk kali ini. Daripada PD tadi kami singgah sini. Sekarang dah nak balik. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. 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 Ini aku nak cerita sikit je tentang kos pergi Dickson bercuti hari tu. Yang pertama, kos hotel sebanyak RM180 semalam tanpa breakfast.
Okey, yang kedua kita pergi ke tol. Tol daripada Sungai ke Port Dickson lebih kurang dalam RM35. Lepas tu on the way nak balik tu daripada Port Dickson ke Nilai Utara lebih kurang dalam RM3, 20 pound macam tu. Dan daripada Sembilan Berjaya ke Tanjung Malim, aku keluar ke Tanjung Malim untuk menjimatkan kos tol. Itu lebih kurang dalam RM15. Kami keluar ke Sembilan Berjaya tu pergi makan nasi Arab tu. Okey, petrol roughly lebih kurang pergi balik pusing-pusing lebih kurang dalam RM100 macam tu. Okey, makan Khamis, kami pergi Khamis tengah hari tu lebih kurang RM14. Makan dekat sini dulu. Lepas tu pergi ke PD, sampai PD tak makan apa-apa. Malam baru kami makan. Malam lebih kurang dalam RM39.5 lebih kurang macam tu. Lepas tu esoknya tu sebab kan tak ada breakfast dekat hotel tu, so kami pergi makan dekat kedai warung Pak Saleh apa benda lebih kurang dalam RM21. Tengah hari tu kami tak makan dekat situ, kami beli bungkus lauk. Lauk lebih kurang RM38. Petang tu yang makan nasi Arab tu lebih kurang dalam RM40. Okay, so total semua sekali adalah lebih kurang dalam RM485 itu untuk 2 hari. Yang ini tak termasuk upside down house, itu semua kami tak pergi sebab anak-anak dah letih lah apa semua kan. Okay, jadi itulah setakat ni. Semoga dapat membantu hampa semua kalau nak pergi ke PD. Yang ni basic je, tak ada ke mana-mana sangat pun. Okay, cuma lebih pada makan lah, kami ni memang food hunter. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.